Aku dah tak sabar ni sebenarnya ni. Okey, aku pun tak sabar. Okey, selamat datang ke YOLO Interactive Studio. YOLO Interactive Studio. Okey, kita ada one of the most hardworking person. Okay, kita tak cakap hardworking woman tak pula. Just in general, one of the most hardworking entertainers in the Malaysian music industry. She has, to me, she have evolved into many different things, and she's still one of the biggest stars. And this is not even her final form. Ooh. Menantikan evolusi seterusnya. Oleh evolusi lah. Ya, betul. Evolusi aku, evolusi dia lain. Dia punya? Tak tahulah macam mana. Kita tengok lah. Kita saksikan evolusi YOLO Malaysia Live Session bersama dengan Zizi Kirana. Meninggal. Palo otak semak, bikin kerja banyak. Naik motor demak, pergi lepak mama. Dia was up on the way, tapi tengah main game. Tolong order aku cek, nanti ku bayar balik. Aku cakap boleh, aku cakap okay. Terus panggil ande, nanti tarik unik. Dia